Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang tajuk Matematik Tingkatan 1, Bab 1, Nombor Nisbah, melibatkan subtopik 1.2, Operasi Asas Aritmetik melibatkan Integer. Okey, standard pembelajaran yang pertama ialah mendarab dan membahagi integer menggunakan pelbagai kaedah. Seterusnya, membuat generalisasi tentang pendaraban dan pembahagian integer. Okey, standard pembelajaran yang kedua ialah membuat pengiraan yang melibatkan gabungan operasi asas aritmetik bagi integer mengikut tertib. Okey, jom kita mula. Cikgu akan mulakan dengan bagaimana untuk mendarab integer. Okey, cikgu mulakan dengan contoh yang mudah, iaitu contoh yang pertama, 7 darab negatif 3. Okey, nombor positif mendarab dengan nombor negatif. Dan di sini kita lihat untuk operasi darab. Okey, tipsnya ialah apabila nombor positif, darab nombor positif, jawapannya ialah positif. Nombor positif darab nombor negatif, kita akan dapat negatif. Okey, negatif kita darab dengan positif, kita akan dapat negatif. Dan nombor negatif darab nombor negatif, kita akan dapat jawapannya ialah positif. Okey, jadi di sini 7 darab negatif 3, kita perlu tulis tentukan tanda dulu. Okey, tandanya ialah negatif kerana positif mendarab negatif. Jadi simbolnya ialah negatif. 7 darab 3 ialah 21. Okey. Seterusnya kita lihat soalan B. Negatif 2 darab negatif 12. Okey, negatif darab negatif, kita akan dapat positif. Jadi 2 darab 12, kita akan dapat 24. Okey, sangat mudah. Cuma kita perlu ingat untuk tandanya saja. Bahagian jawapan kita kena ingat tanda positif atau negatif. Okey, untuk C, 5 darab 7. Kedua-duanya ialah integer positif. Jadi jawapannya ialah positif 35. Dan soalan yang terakhir untuk mendarab, negatif 15 darab 4. Okey, negatif darab positif. Jadi jawapannya ialah negatif 15 darab 4, kita akan dapat 60. Okey, selesai untuk mendarab integer. Seterusnya kita lihat bagaimana pula untuk kita membahagi integer. Okey, cara yang sama sahaja dengan mendarab integer. Okey, contoh yang pertama, 12 bahagi negatif 3. Okey, untuk operasi bahagi juga sama seperti darab. Apabila nombor integer positif bahagi positif, kita akan dapat jawapan positif. Positif bahagi negatif, kita akan dapat negatif. Okey, negatif bahagi positif, kita akan dapat negatif. Dan negatif bahagi negatif, kita akan dapat positif. Okey, cara mudahnya ialah apabila kita mendarab atau membahagi dengan simbol yang sama. Okey, sama ada positif positif berjumpa dengan negatif negatif. Okey, simbol yang sama, simbol yang sama, kita akan dapat jawapannya positif. Simbol yang berbeza, kita akan dapat jawapannya negatif. Jadi yang ini simbolnya berbeza. 12 ialah nombor positif, 3 ialah nombor negatif. Okey, negatif 3 ialah integer negatif. Jadi jawapannya ialah negatif. Dan 12 kita bahagi dengan 3, kita akan dapat 4. Okey, contoh yang kedua, negatif 20 bahagi negatif 2. Okey, nombor negatif bahagi dengan nombor negatif. Jadi simbolnya ialah positif. Ataupun kita tak tulis pun tak apa untuk simbol positif. Jadi 20 kita bahagi dengan
2. 20 bagi 2 kita dapat 10. Jadi jawapannya positif 10. Okey, seterusnya untuk soalan C, 15 bahagi 5, kedua-duanya ialah nombor positif. Jadi jawapan mesti positif. Okey, 15 bahagi 5 jawapannya ialah positif 3. Okey, untuk D pula, negatif 24 bahagi 4. Okey, integer negatif bahagi positif. Jadi tandanya ialah negatif. 24 bahagi 4 ialah 6. Jadi kita dapat jawapannya ialah negatif 6. Okey, sangat mudah untuk pembahagian dan pendaraban integer. Okey, seterusnya kita akan lihat membuat pengiraan yang melibatkan gabungan operasi asas aritmetik dengan mengikut tertib operasi. Okey, bagaimana membuat pengiraan yang melibatkan gabungan operasi? Okey, kita ada operasi tambah, tolak, darab, bahagi dan juga kurungan. Jadi keutamaan yang pertama ialah kepada tanda kurung. Okey, kita perlu buat operasi yang berada dalam tanda kurung dahulu. Yang kedua diikuti oleh darab atau bahagi. Dan yang terakhir ialah operasi tambah atau tolak. Okey, sekiranya dalam satu soalan tu operasinya darab atau bahagi ataupun dia ada tambah atau tolak sahaja, okey, kita akan mulakan daripada kiri ke kanan. Okey, kita lihat contoh yang pertama. Negatif 7 darab kurungan negatif 3 tambah 6. Jadi, negatif 7 darab, operasinya ialah darab. Negatif 3 tambah 6 berada dalam kurungan. Jadi, kita perlu buat yang dalam kurungan dahulu. Negatif 3 tambah 6 ialah 3. Jadi, negatif 7 darab 3. Okey, negatif darab positif, kita akan dapat negatif 21. Okey, ini contoh yang pertama. Kita lihat pula contoh yang kedua. 5 tambah negatif 3 darab 5. Okey, apakah operasi yang ada dalam soalan ni? Operasinya ialah operasi tambah dan operasi darab. Jadi, keutamaannya ialah kepada operasi darab. Okey, negatif 3 yang dalam kurungan ni bukan operasi. Ni ialah nombor negatif. Dan nombor negatif biasanya akan ditulis dalam kurungan. Jadi, ni bukan negatif. Jadi, kita akan buat yang operasi darab dahulu. Jadi, negatif 3 darab 5 ialah negatif 15. Jadi, okey, kita akan dapat dua simbol di sini, iaitu 5 tambah negatif 15. Okey, negatif 15 adalah hasil darab negatif 3 dengan 5. Jadi, positif dengan negatif, okey, positif dengan negatif, tanda yang berbeza kita akan dapat tolak. Jadi, 5 tolak 15. Dan kita akan dapat jawapannya negatif 10. Okey, seterusnya. Negatif 17 tolak 8 darab negatif 2 tolak negatif 7. Okey, ada berapa operasi? Okey, yang pertama ialah operasi tolak. Yang kedua ialah operasi darab. Dan yang ketiga ialah operasi tolak. Jadi, keutamaannya ialah kepada operasi darab. Jadi, kita perlu buat dahulu negatif 8 darab negatif 2. Okey, negatif darab negatif, jawapan akan dapat positif. Dan 8 darab 2 ialah 16. Jadi, akan dapat negatif 17 tambah 16. Okey, tambah 7. Dari mana datangnya tambah 7? Okey, tanda tolak bertemu dengan nombor negatif akan menghasilkan tambah di sini. Jadi, negatif 17 tambah 16 tambah 7. Jadi, negatif 17 tambah 16, kita akan buat daripada kiri. Kita akan dapat negatif 1. Negatif 1 tambah 7, kita akan dapat 6. Okey, positif 6 dan kita tak perlu tulis pun tak apa. Jadi, jawapannya ialah 6. Okey, seterusnya kita lihat soalan D. Negatif 13 tambah negatif 19 bahagi negatif 12 tolak negatif 4. Okey, bagi soalan berbentuk macam ni, kita akan selesaikan dahulu yang bahagian atas dan selesaikan bahagian bawah, permudahkan secara berasingan. Okey, dan kita akan dapat
negatif 13, okey, tambah bertemu dengan negatif akan jadi tolak. Okey, negatif 13 tolak 19. Okey, negatif 12 tolak bertemu dengan negatif akan menjadi positif. Jadi yang bahagian bawah akan jadi negatif 12 tambah 4. Dan kita permudahkan yang bahagian atas, negatif 13 tolak 19, kita akan dapat negatif 32. Dan bahagian bawah negatif 12 tambah 4, kita akan dapat negatif 8. Okey, dan kita permudahkan, kita akan dapat 4. Okey, okey, soalan E pula. Negatif 10 tambah negatif 9 darab negatif 5 bahagi negatif 18 tolak negatif 20. Okey, kita lihat di bahagian atas ada dua operasi, iaitu operasi tambah dan darab. Jadi keutamaannya di sini ialah operasi darab. Dan jadi kita akan buat yang bahagian darab dahulu. Kita akan dapat negatif 10 tambah 45. Okey, kenapa tambah? Kerana nombor negatif darab nombor negatif. Jadi negatif 9 darab negatif 5, kita akan dapat positif 45. Manakala yang bahagian bawah kita permudahkan, negatif 18 tolak bertemu negatif, jadi akan menjadi tambah. Okey, seterusnya kita permudahkan bahagian atas dan bahagian bawah. Okey, 45 tolak 10, kita akan dapat 35. Dan negatif 18 tambah 20, kita akan dapat 2. Jadi kita dapat jawapan dalam bentuk pecahan tak wajar. Jadi kita perlu tulis dalam bentuk pecahan bercampur. Okey, iaitu jawapannya ialah 17:1/2. Jadi ini adalah beberapa contoh untuk operasi asas aritmetik bagi integer melibatkan gabungan operasi tanda kurungan, tambah, tolak, darab dan bahagi. Jadi kalau ada apa-apa persoalan, bolehlah ditulis pada ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.